Salam sejahtera dan salam Ibu Pertiwiku. Berita terkini bersama saya Nurul Ismail dalam edisi 28 Mei 2018. Presiden Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP akan mengadakan perjumpaan dengan anggota parti itu di seluruh negeri ini bagi mendengar pandangan serta pendapat mereka mengenai hala tuju baru parti tersebut. Datuk Dr. Sim Hui Hian berkata langkah itu penting bagi mendapatkan gambaran sebenar suara dan kehendak anggota parti sebelum sebarang keputusan dibuat. Menurut beliau, beliau akan pergi berjumpa dengan ahli-ahli SUPP untuk mendengar pendapat serta pandangan mereka supaya boleh menentukan hala tuju parti baru. Beliau berkata demikian kepada pemberita sebelum mengadakan perjumpaan tertutup dengan anggota 5 cawangan SUPP di Sibu. Program Jelajah Ramadan Demak Laut 2018 merupakan platform untuk mendekati dan memahami permasalahan rakyat di kawasan. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Demak Laut Dr. Hazlan Abang Hibni berkata, program seumpama itu bukan sahaja untuk melakukan amal ibadah tetapi dalam masa sama merapatkan ukhuwah dalam masyarakat. Beliau memberitahu program itu merupakan anjuran tahunannya setiap kali Ramadan bagi mendekati dan bersama dengan rakyat lebih dekat lagi. Justeru, Dr. Hazlan berkata program itu juga membantu memahami dan mengetahui kehendak serta permasalahan rakyat yang memerlukan tindakan segera diambil. Sekian sahaja berita terkini bersama saya Nurul Ismail. Teruskan kesetiaan anda bersama kami di tvsarawak.com untuk mendapatkan berita-berita terkini secara talian di mana anda berada, anytime, anywhere.